Kelompok-kelompok ni. Apa nama kerja biskut ni? Biskut lah. Ha? Biskut raya. Biskut konflik lah. Biskut. Ini buat apa? Pecah pun. Jangan angkat macam tu, nanti jatuh ke bawah. Lepas tu kau nak buat apa? Lepas dah pecah-pecah ni. Ada lagi yang tak pecah. Ada lagi yang tak pecah? Ha. Oh, dia dah susun ni eh? Kenapa tak cantik ni? Kecil sangat nampak dia punya tu. Kita hancurkan dia sikit. Tak payah hancur sangat dah nak. Gila nak apa? Eh, tak nak duduk macam tu. Puasa tak? Cakap nak cakap apa dengan orang? Puasa tak? Dah ke? Selanjutnya kita nak buat apa pula? Coklat guys. Kita pakai coklat apa? Tunjuk ni. Coklat. Ini juga ni. Tak nampak lah. Coklat ni. Cing lah sini. Apa dia sebut? Bukan lah buta. Aduh. Kau coklat berry. Berry. Apa dah? Berry. Kita pakai milk coklat eh. Coklat susu. Okay guys, kita sedang mencairkan coklat. Dia kena apa? Panas apa? Bawah tu kena masak air eh. Kita cairkan ni, baru kita aturkan dengan konflik tadi ya. Okay guys, Bina tu nak apa? Coklat. Kacau lah. Kacau. Cair tak yang tu tadi? Kita kacau guys. Kacau. Tu pun dah full. Tu pun dah banyak. Tak habis lagi ke kacau? Ada lagi tak yang tu? Tak ada dah. Dah tak ada dah. Kita tu letak. Ambil keropok ni tak kita dalam tak banyak-banyak. Tudu. Tudu. Jatuh lagi.
Tak. Kacau dulu. Tengok. Lagi, campur lagi. Banyak lagi tu. Dah panas. Coklat tu panas. Haa. Nah, kacau lagi. Nanti dia yang bawa kain. Kacau, betul. Angkat. Haa, angkat. Angkat habis. Tak lagi coklat tu. Coklat habis. Tak semua je. Tak semua. Okay. Tuang tu semua dalam tu. Tuang semua ha, tuang. Ha. Okey. Okay guys, kita dah siap. Dah kacau-kacau. Jadi hitam guys, kelopak dia. Lepas tu kalau dah putar ni, kita letak ni. Sudu kecil, kita jangan dalam ni. Atau kalau putih eh, kita dalam ni. Okay, kalau dah. Okay, dah jadi eh. Okay. Ambil daripada tepi nak, kawal daripada tepi. Ambil di sini lah. Tepi. Okey, letak lagi. Dan jangan lupa subscribe, like, komen di bawah. Okey. Tengok sangat tu. Tak apa, tak ada. Ambil lagi. Mesti lama guys. Buat banyak benda ni. Okay dah. Mama.
kita dah buat semua. Jadi kita tunggu je kering. Lepas tu dia tarikkan bekas. Baru boleh makan. Sama hari raya. Ini kuih tas. King kaya punya. Haa. King kuih king kaya. Apa makan banyak? Banyak dapat. 100. 100. 200. 200. Ada 200 ni jadi. Ini ke 200? Ini dah kira. Cuba kira ni. Mampu tu. Tak nak kira lagi, lama lagi. Haa? Tak nak kira banyak senat. Okay guys. Kita tunggu keringin, nanti letak. Nanti kalau dah letak buka, baru tu dah siap. Kita makan bila dah berbuka puasa. Okay guys, King diucap tu, apa eh? Hari Raya Aidilfitri. Di stream untuk yang orang subscribe King.